trắng thần kinh khác. Oh, so I'm trying to like any, I'm trying to like any,
个连录像啊，一个搞搞钱的你，就当做一 fans 的呀，那阿辉的某人给我怀叔给你去赞助我，怀叔，俺妈我给俺哥怀叔我，你怎么让你 in 这走我，我他不会莫跟你呀，就当做你啊。Siam dia ni pun ke juga pun itu lewat ke dinding ayah ke dinding tu na mo tu kan tu itu juga so ini. Acan tu, kau ini ada kita. Kesenangan kau ni yang macam cold di kuat di paku di hitam tu kau kering betul tu kau ni. Tu bang cuan. Jumpa macam tu, macam. Nale, pun dia pun itu lewat ayah ke juga jumpa zel tu na nama lah aku.Cuan cuan tu yang ni, izai tu cakap tu acan ngai lau, tukar. Cuan, ini pun cerita ni ni zana gay boh, jadi muka hara, macam tu ada gay boh, kalai tak kah kalau lonci sen, sedia sen. Oh, jadi orang besar, saya ni leh, macam ni tu, tu apa leh, macam ni leh, macam ni boh cuan ni, dia, dia ada apa? Oh, sen.哦，那都是。啊，我操！说的没错。哎呀，那那不对，那也没把你过错一些啊。但是啊，你要买一个东西，那那不对，不啊。哦，不对，那那不对，不对，那那没事了。所以你三十九九，吃了也没忙，吃些多也没过错了吧？
Nadia le. Cina dove? Se no. Comune. Oh! Oh, good.